Okay, so untuk chapter 1, as I mentioned before, chapter 1 ni lebih kepada theory part, di mana chapter 1 ini akan kita tengok berkenaan dengan depreciation of cost accounting dan juga financial accounting. Alright, kita akan tengok perbezaan antara dua term ni. Okay, dulunya previous semester you ada belajar berkenaan dengan financial accounting, which is more on recording process. Dia start dengan identifying and so on, and lastnya you akan prepare the financial statement for the users of the financial information. Okay, so now untuk semester ni we are more focusing on the cost accounting, where this accounting is more on the manufacturing industry as compared to financial accounting adalah you record barang ataupun business yang menjual finished goods. Dia tak terlibat dengan production. Okay, cost accounting dia terlibat dengan production. So bila kita berbincang ataupun discuss on cost accounting, you kena imagine that you are in a production industry, manufacturing industry. Manufacturing bermaksud daripada raw material you akan proses menjadi finished good. So daripada raw material kepada finished good. So nanti kita akan tengoklah perbezaan antara kedua-dua term ini. Alright. Selain daripada itu juga, we explain about the definition of cost, apa itu cost unit, and also what is the cost center. Apa yang dimaksudkan dengan cost, okay? Bagaimana dia diukur, measurement of the cost and so on. So macam mana pula kita nak tengok business department ataupun cost center for that particular manufacturer, okay? And last one, I will explain to you the classification of cost, where the classification of cost can be classified into nature, function, traceability, and please add another one, behavior. Letakkan add on dekat dalam you punya nota tu, tambahan kepada classification of cost tu, tambah satu lagi iaitu behavior. So meaning that when you are classify the cost, kita ada 4 cara yang you boleh classifykan, iaitu nature, function, traceability ataupun dipanggil sebagai identifiability dan juga behavior. So kita akan tengok satu persatu for each of the classification. Okay? Right, sebab soalan ni, ni antara soalan-soalan yang akan ditanyalah dekat dalam you punya quiz. Alright, quiz 1. Alright, next kita tengok dulu apa yang dimaksudkan dengan cost accounting. Okay, cost accounting, when we talk about the cost of product. Okay, kenapa pentingnya kita nak prepare the cost accounting? Sebab kita sebagai business organisation, sebelum you dapatkan sales, okay, selling price, you nak menentukan selling price of that particular product, first thing first, you have to determine the cost of the product. Bila you dapat cost of the product, then baru you boleh tahu apa harga jualan untuk produk tersebut. Okay, sebab harga jualan ini dah termasuk profit. Okay, harga jualan dah termasuk profit. So, sebelum kita tentukan harga jualan, kita kena tahu dulu cost. Katakanlah sekarang ni you buat kuih raya. Okay, you come out produce kuih raya. Contohnya kuih semperit. So, kuih semperit, untuk you menentukan harga jualan kuih semperit, you kena tahu harga cost untuk setiap kuih semperit yang you keluarkan. Okay, let's say satu biji kuih semperit, dia punya cost dia adalah RM2. For example, itu cost dia. So nanti kita akan bincang cost itu sebenarnya dia melibatkan elemen apa. Right, nanti kejap lagi kita akan bincang. Right, so bila cost dia RM2, satu biji, bukannya satu bekas satu biji kuih semperit adalah RM2. So bila you nak jual, adakah you jual dengan harga RM2? Anyone?
Tak. Tak. Okay, tak. Good. Sebab bila kita nak jual, of course bila you form a business, you nak dapatkan profit daripada business tersebut. Okay. So untuk dapatkan, bila kita dapat harga kos RM2, of course kita nak tambah dengan profit. So profit ni dia ada cara dia, which kita akan belajar macam mana kita nak determine profit chapter 5 nanti. Okay. So profit ni katakanlah profit untuk satu biji kita kata 50 sen. Okay. So barulah kita tahu, oh maksudnya kita kena jual satu biji RM2.50 untuk kita dapatkan profit. Okay. So let's say kita tak buat cost accounting. Macam mana you nak tahu RM2.50 ni? So you tak akan tahu the exact figure, the exact amount yang you sepatutnya letakkan sebagai harga jualan for that particular product. Okay, that's why wujudnya cost accounting, di mana aim of cost accounting ni ataupun objective of cost accounting ni yang pertama adalah a settlement of cost. A settlement of cost meaning that the cost accounting will determine ataupun will ensure that the cost is assigned properly. Okay, bila kita bercakap berkenaan dengan kita nak keluarkan kuih semperit tadi tu, you kena pastikan yang bila you tentukan harga kos kuih semperit tu, you pastikan they are properly assigned to that particular kuih semperit itu. If not, you akan dapat selling price yang salah, not accurate. So bila tak accurate, dia akan effect kepada planning, dia akan effect kepada controlling, and last one dia akan effect kepada you punya decision making. Right? So that's why bila you nak menentukan harga kos satu barang, you kena buat cost accounting. Okay? So cost nanti contohnya bila you nak buat kuih semperit, you kena tahu harga tepung. You kena tahu, dan harga tepung tu untuk satu, contohnya lah kalau you nak buat 10 biji ataupun satu bekas kuih semperit adalah 25 biji. So untuk 25 biji kuih semperit memerlukan berapa gram tepung. So tepung tu berapa harga dia. Lepas tu apa lagi selain daripada tepung, you memerlukan sugar. Berapa gram sugar yang diperlukan untuk keluarkan 25 pieces of kuih semperit. Lepas tu siapa pula yang nak memasak ataupun yang nak bake the semperit? Okay? Nak bakar semperit, nak design the semperit, nak letakkan dekat dalam bekas semperit tersebut. So you kena hire pekerja. If let's say you juga yang bekerja, you kena dibayar gaji. Okay? Sebab kita dah belajar owner and the business are two separate entity. Alright, so itulah yang dimaksudkan dengan ensure costs are assigned properly. So you tahu, okay, material dia ni, labor dia yang ni, yang dia punya expenses dia yang ni untuk mengeluarkan 25 biji kuih semperit. So then baru you boleh planning berapa banyak kita boleh keluarkan untuk kuih semperit ni. Customer demand berapa banyak. So bila kita customer demand, so kita boleh set ataupun target the activity ataupun kita boleh target how much sepatutnya yang kita keluar daripada production kita. Adakah material kita mampu untuk mengeluarkan sebanyak itu production kita perlukan? Okay. Then kita akan control. Control meaning that kita akan compare. So when we talk about the cost accounting adalah something yang akan berlaku. Okay. Cost accounting ni dia more on estimating, dia more on budgeting. So bila you nak keluarkan kuih semperit, you tak keluarkan lagi kuih semperit ni. You tak keluarkan lagi. You baru nak ambil order kuih semperit. So you are a production, bukan agent So you are produce kuih semperit. So bila you nak keluarkan kuih semperit, okay, you kena tahu dah estimation of harga jualan dia. So you nak tahu harga jualan, you kena buat cost accounting dulu sebelum you produce kuih semperit. Okay, that's why dia bagi tahu there is a comparison between the actual and budgeted. Meaning that cost accounting ni something yang kita buat estimation, kita baru budget. So nanti kita akan tengok over budget ataupun under budgeting. So kat situ kita boleh control lah untuk next production. So
di situlah berlakunya the comparison between the actual and also the budgeted cost. And last one, of course, all the process yang involved itu, settlement, planning, controlling adalah untuk assist manager in decision making. So untuk dia buat keputusan berdasarkan kepada yang dia dah buat tadi lah, cost-cost ataupun proses-proses yang dia dah buat tadi. Sama ada dia nak meneruskan production tersebut ataupun dia nak expand lagi production tersebut, adakah dia nak mengeluarkan produk yang baru ataupun dia nak buat R&D untuk produk yang baru and so on. It depends. So it is essential for manager, okay, untuk buat decision making. So for that the economic decision purpose lah. Alright. Okay, itu adalah cost accounting secara general. Okay, dan lagi satu, cost accounting dia tidak melibatkan any format. Dia tak melibatkan any format, yang maksudnya dia tak melibatkan set of format. Contoh, kalau dalam financial accounting kita ada, okay, kalau asset meningkat mesti debit. Dia tak boleh kredit. Kalau you buat kredit dia akan salah. Itu financial accounting. But dalam cost accounting is more on using the method. Is more on using the teknik yang diperlukan untuk kita menentukan cost of the product. Teknik, approach, method, dia lebih kepada formula. That's why Madam kata dia lebih kepada business mathematics. You are understanding the formula, then you akan cuba applykan formula tersebut ke dalam kes-kes tertentu untuk mendapatkan jawapan kepada setiap kes-kes yang telah ditentukan lah. Okay? So itu adalah cost accounting. Right, kalau kita tengok kepada financial accounting is more on systematic procedure, systematic process. So meaning that financial accounting dia mesti start dengan step yang pertama, step yang kedua, step yang ketiga, step yang keempat, and last one you come up with the financial statement. Not for cost accounting. Okay? And financial accounting mesti start dengan identifying, measuring, dan you akan buat recording. And last one, you need to prepare the financial statement to communicate the economic decision with you punya users of the financial information. Not for cost accounting. Cost accounting kita akan buat bila mana kita perlukan the cost accounting dan tidak mempunyai langsung format yang berkaitan dengan standard-standard yang telah ditetapkan. No standard at all for financial account, cost accounting. Okay? Alright. So kita akan tengok secara detail perbezaan antara financial accounting and cost accounting, dan soalan ni memang biasa keluar lah. Okay? Differentiate between financial accounting and cost accounting. Sort of like that lah dia punya soalan dia. Okay? Kita tengok yang pertama, dari segi objektif of financial accounting. Again, Madam dah explain tadi sebenarnya. Financial accounting is more on providing the financial performance of that particular business organisation. Business, financial performance of the business, financial position of the business. Dia secara keseluruhan. Business itu dapat untung ke rugi. Business itu ada banyak aset banyak mana, liability banyak mana. Adakah liability dia terlalu banyak, adakah aset dia banyak untuk menampung liability yang dia ada. Itu financial accounting. Dia bagi tahu performance of the whole business itself. But dalam cost accounting is more on providing the information for that particular product, for that particular services. Okay, yang business tu nak keluarkan. Bukan the whole business tetapi kepada produk tersebut. Kalau dia ada profit pun adalah based on profit of that product sahaja. Okay, kalau you keluarkan contoh Gardenia, you ada kilang Gardenia, you just imagine you berada dalam kilang Gardenia. Gardenia walaupun satu brand tapi dia keluarkan banyak produk. Dia ada roti putih, dia ada roti yang flavor iaitu coklat, strawberry, butterscotch and so on. Lepas tu dia ada keluar roti flavor pandan lah. Lepas tu dia keluarkan mie. So setiap produk itu dia ada
profit yang tertentu for each of the product. Itu objective of cost accounting. Okay? Berbeza dengan financial accounting. In term of nature financial accounting is more on interpreting the business transaction. Bila you ada business transaction, for example, started business with 10,000 cash in hand, then you analyse apa yang meningkat, apa yang menurun. So bila aset meningkat, capital meningkat, you nak record macam mana? Bila dah record, kena masuk dalam ledger. Bila dah buat dalam ledger, kena masuk dalam financial statement and so on. Itu nature of the financial accounting with a systematic procedure and so on. But untuk cost accounting is more on interpreting the element of the cost. Element of the cost tu apa? Okay, so nanti kita akan ceritakan apa element of the cost. Alright? In terms of recording data, as I mentioned before, cost accounting is more on estimating. Cost accounting is more on the budgeting of the particular product. But for financial accounting is more on recording the historical data. Historical data meaning that you ada business transaction, selalunya you buat financial accounting ataupun financial statement at the end of the accounting period. At the end of the accounting period. Meaning that maybe kalau dia buat 1 tahun, dia bermula bulan 1, at the end of the accounting period will be bulan 12. So daripada bulan 12 tu, yang bulan 12 tu dia akan record all the transaction yang berlaku daripada bulan 1, bulan 2, bulan 3, bulan 4. Memang dah berlaku, confirm dah berlaku. It's not about the estimation ataupun the budgeting. It's more on historical, past tense. Okay, cost accounting is more on future tense, future event. Okay. Users of information, in terms of users, financial accounting is dia come up with the statement of financial position and also statement of profit and loss to the 2 types of users, iaitu internal, external users. Internal users, siapa? External users siapa? Okay, you ingat lagi ke? Siapa internal users, siapa external users? Okay. So untuk cost accounting, so untuk financial accounting, you kena ingat there are 2 users yang akan menggunakan financial accounting punya information. But for cost accounting, only internal users. So meaning that the cost accounting information is confidential, not to be disclosed to the outsider, not to be disclosed to the external parties, not to be disclosed to the third party. Only be using in the internal management. So internal management je yang akan tahu berkenaan dengan cost of the product. Sebab apa? Costing ini adalah strategi of the business. Kalau business itu, Putra nak tanya apa-apa ke? Tadi saya Okay. Kalau business itu apa tadi Mena nak cakap? Okay, kalau business itu memberitahu kepada kompetitor dia bahawa this is the cost of the product, so industri ataupun strategi tu dia tak menjadi rahsia lah. So kompetitor akan tahu, oh cost dia banyak ni, that's why dia dapat profit banyak ni, macam tu. Okay, so dia tidak boleh diberitahu ataupun dimaklumkan kepada orang luar. Itu berkenaan dengan cost accounting. Okay, so setakat ini ada apa-apa soalan? Any question from you guys? Tak ada. Ada apa-apa, Madam proceed dengan next slide. Ada apa-apa soalan ke? Tak ada soalan, Madam. Tak ada Okay, next. Tolonglah bagi respon Madam tak nampak apa yang awak buat. So at least kalau Madam tanya ada soalan ke tak ada, just jawab je. Kalau tak ada, tak ada. Just on you punya mikrofon. Jangan risau. Okay. Kalau nak tanya, terus je tanya. Tak ada masalah. Okay. Ni macam Madam cakap sorang-sorang je ni Walaupun sebab benda ni memang untuk kelas yang pertama ni memang agak dull sikit ataupun agak bosan sikit sebab dia melibatkan teori part. Okay, nanti untuk next week
Tetapi benda ni akan sangat-sangat berguna untuk next week, starting from next week. So you starting next week, you akan start dengan material, chapter material. So chapter material memang terlalu banyak formula yang you kena memorize, faham, memorize dan you kena apply to the soalan. Okay? Right, let's continue with the another difference between financial accounting and cost accounting. So in terms of analyzing cost and profit, of course, financial accounting will show you about the profit or loss of that particular organization or business. But for cost accounting, more on providing the detail of cost and profit for that particular product. Again, dia financial accounting ni lebih kepada profit and loss to the organization. Cost accounting detail about the cost and profit for that particular product, not for business organization. Okay. In term of time period, okay. In term of time period dan kekerapan, frekuensi, berapa banyak kali kita nak buat prepare the account. Dalam financial accounting is more on definite period. You dah tahu dah, okay, kalau financial accounting, company tersebut kena prepare selalunya setahun sekali. Setahun sekali dia kena prepare the financial statement. Contohnya statement of financial position for the year ended 2024. Statement of profit and loss at the end of 2024. Itu definite period. Okay. Tetapi untuk cost accounting, when it is required, when it is needed. Contoh macam Gardenia tadi tu, mula-mula dalam bila dia form a business, dia hanya mengeluarkan roti putih. So sebelum dia produce roti putih, dia perlu buat cost accounting untuk menentukan detail about the cost and profit of that roti putih. So dia pun jual, dia dah ada dia punya cost, so dia pun come up with the produce roti putih and so on bla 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 sampai packaging, dia pun jual, dah jadi finished good. Dan bila jual dekat kepada market demand for another types of roti. So dia tak nak roti putih saja, dia nak roti yang ada flavor. So kita pun buatlah research and development, R&D, kita buat survey dengan customer nak roti flavor apa. So dia keluarkan roti flavor yang coklat, strawberry, butterscotch yang ada filling tu kan. So bila dia nak keluarkan flavor yang ada filling tu, dia kena buat cost accounting untuk that particular roti sahaja. So bermaksud roti yang flavor, roti putih, mi, semua benda tu, you are required to prepare the cost accounting for each of the product. That's why the cost accounting, dia kena prepare ataupun you kena report the cost accounting when it is required, when it is needed. There are no definite period. Cost accounting ni kena buat setahun sekali. Tak boleh. Mungkin setahun tu dia perlu keluarkan 2, 3, 4, 5, 6 produk. So bila dia keluarkan katakan setahun 3 produk, maksudnya 3 kalilah dia buat. Kalau 1 tahun tu dia tak langsung tak mengeluarkan production apa-apa, so dia tak perlulah buat cost accounting. So it is not compulsory. Okay, kalau tak ada produk, then tak perlu keluar. Tapi kalau dia rasa produk dah ada dekat pasaran, tapi dia perlu recalculate the cost of the product disebabkan oleh kenaikan harga barang mentah, inflasi, economic punya situation and so on. So dia akan buatlah the cost accounting tersebut untuk menentukan again the profit and cost for that particular product. Itu untuk cost accounting. In terms of presentation, there is a set of format untuk prepare the financial information. Yang mana you dah belajar format, there is a format for SOFP, there is a format for SOPL. SOFP, you kena start dengan non-current asset, dia ada depreciation and so on. Lepas tu baru current asset, lepas tu totalkan, lepas tu tolakkan dengan owner's equity. That is the format. Tapi untuk cost accounting, there is no format at all. You just menggunakan all the technique, method and approach to make sure that the detail about the cost and profit for each of the product will be using by the manager. Okay? So
itu berkenaan dengan perbezaan, differences between financial accounting and cost accounting. So dia lebih kurang ada 3 slide kat situ. Harapnya you boleh fahamlah berkenaan dengan differences. Subtopik yang pertama. Okay, now kita masuk kepada role of cost accountant ni dia sama dengan objektif tadi. Role of cost accountant dia sama dengan ni. Kalau soalan tanya what are the roles of cost accountant, so you boleh jawab yang ni juga. Tak ada masalah. Okay, sama je. Okay. Right, kita masuk kepada terminology. Okay, term-term ataupun definition for each of the term yang berkaitan dengan cost, cost unit and cost center. Okay, so first thing first, kita masuk berkenaan dengan cost dulu. Cost of the product. Cost. Cost is the amount of expenditure. Amount. Bila amount tu maksudnya jumlah perbelanjaan. Bila jumlah bermaksud you kena incur bila mana untuk you come up with the activity ataupun sesuatu barang. So you kena korbankan sesuatu untuk mendapatkan sesuatu. That is cost secara general. Okay. So when we talk about the cost, again saya skip jap yang ni. Saya pergi terus kepada cost untuk kita punya subjek. Cost adalah amount. Again, amount. So amount mesti dalam bentuk monetary form. Okay. Amount mesti dalam bentuk RM. Contoh RM10, RM11. So this is called as cost. Okay. Amount making a product. Nak keluarkan semperit tadi tu, ada beberapa cost yang incurred, iaitu pembelian ataupun perbelanjaan untuk tepung. So tepung berapa gram? Saya katakanlah untuk 1 kilo bersamaan dengan RM4.30. So cost dia adalah RM4.30 untuk tepung. Itu baru cost tepung. Belum cost sugar, belum cost plantar and so on. Okay, itu yang dipanggil sebagai cost product, cost itself. Dan bila you bercakap berkenaan dengan cost, okay, cost ini kita boleh bahagikan kepada 3 elemen. When we talk about the cost, okay, cost of semperit. Macam susah je cost of semperit. Cost of baju. Nak buat baju raya. Okay. You just imagine you are a tailor. So you nak keluarkan sepasang baju. You nak menjahit baju. Okay. So bila kita nak menentukan kos sepasang baju kurung. Okay. Yang you kena take into consideration adalah cost of the material. Apa material yang terlibat? Cost of labor. Dan juga expenses. Okay, Madam bagi contoh yang baju tu juga sekarang ni kita nak buat sepasang baju kurung. So untuk menentukan kos sepasang baju kurung, so kita tak tahu lagi ni. Okay, kita tak tahu lagi berapa kos baju. So okay, sekarang ni kita nak buat anggaran pun kita tak tahu, so kita buat pengiraan. So untuk tentukan kos sepasang baju, yang apa elemen yang you perlu take into consideration adalah yang pertama, material dia. So sepasang baju, berapa jumlah fabric yang perlu kita gunakan? Okay, contohnya kita memerlukan 4 meter fabric. 1 meter bersamaan dengan RM30. So 4 meter bersamaan dengan RM120. So untuk fabric saja, satu pasang baju RM120 diperlukan. Selain daripada fabric, of course you memerlukan button. Of course you memerlukan lace untuk mencantikkan lagi baju tu. You memerlukan zip. Okay. It depend on how you design the baju lah. Okay. So that's why kalau baju tu lagi banyak aksesori, lagi mahal lah sebab cost of the material banyak. Okay. Kalau sekadar fabric dan butang mungkin murah lah harga baju tu. Okay. Dan dalam masa yang sama, kita kena hire tailor untuk menjahit fabric yang kita dah beli tadi ni. Okay. So kita kena bayar gaji
tailor. Gaji kena bayar. Okay, berapa banyak gaji yang dia kena bayar kepada tailor tersebut untuk satu pasang baju? Mungkin 1 jam kita bayar dekat dia RM30. So kalau dia buat sepasang baju 2 jam, dah RM60 kat situ. Okay, so RM60. Right, ini gaji pekerja. Expenses, apa maksud expenses? Kita kena ambil kira bila labor ataupun tailor tu menggunakan mesin, so akan ada incurred electricity. Okay? Dan sekiranya kita buat baju itu di bangunan yang perlu kita sewa, dia akan incurred rent. So this is called as expenses. So bila mana you nak menentukan harga sepasang baju, there are 3 element yang you perlu take into consideration, iaitu material dia berapa, labor dia berapa dan juga expenses dia berapa. Ini bukan for whole the business, but for that particular organization, the particular product sahaja. Okay? Contoh lain, contoh you nak jual burger. Kenapa burger ayam, burger daging, benjo, burger special ayam, burger special daging harganya berbeza? Sebab material yang digunakan adalah berbeza. So bila material yang digunakan adalah berbeza, kos dia akan berbeza. Bila kos berbeza, harga jualan pun akan berbeza. So that's why pentingnya kita kena buat costing dulu. Bila costing kita betul, kita mengambil kira ketiga-tiga elemen of cost tersebut, profit kita akan okay, dan of course you punya jualan tu akan lebih accurate and relevant enough for the customer. Okay, kalau customer tanya kenapa harga yang ni mahal? Oh, sebab I gunakan material yang ni. Okay, kenapa ada perbezaan antara harga baju di baju yang sama pattern dia dengan orang lain dengan baju yang special design? Mungkin baju yang sama pattern dia tu menggunakan label yang bukan special designer. Tetapi yang custom made ni, kita kenalah bayar harga yang tinggi untuk special designer. So label yang berbeza. So that's why ada perbezaan harga bagi setiap produk yang dikeluarkan oleh sesuatu bisnes. Disebabkan oleh kos ni. Pengiraan kos ni. Okay? Faham ke tak faham? Faham, Madam. Okay, good. Next, kita ada cost unit. Cost tadi, cost itself dalam bentuk RM. Okay, melibatkan 3 elemen. Untuk cost unit pula adalah how you measure the product. How? Macam tadi kita ada fabric. So macam mana you measure fabric tu? You measure dari segi berapa meter, berapa sentimeter. You nak beli flour, beli tepung. Macam mana you measure tepung tersebut? Berapa gram tepung yang diperlukan? Berapa kilogram tepung yang diperlukan? Telur, berapa biji telur yang diperlukan? That is called as quantitative unit measurement of that particular product or services. So you kena tahulah yang ni you dah belajar daripada sekolah rendah lagi. Macam mana you nak measure the product and so on kan. Yang ni tak mungkinlah you tak faham. Right? So for example, kalau services pula. Services. Contoh you pergi klinik. Ini services punya business. You pergi klinik, you demam. You demam ataupun mungkin you ada sakit-sakit lain yang memerlukan consultation by the doctor. So you pun you masuk. Bila you masuk, you consult with the doctor and so on. Once you nak bayar the bill, you akan nampak kat situ consultation fee. Selain daripada harga ubat-ubat yang you perlu bayar. Okay? So consultation fee itu dibayar ataupun di-measure menggunakan apa? Macam mana dia nak tentukan berapa banyak fee yang you perlu untuk satu consultation? So katakanlah satu consultation, 1 jam you consult, you akan bayar RM10. So kalau lama consultation itu berlaku, banyak penyakit yang you perlu consult dengan doktor, mungkin dalam 2 jam, so you kenalah bayar RM20. Kalau 1 jam RM10, 2 jam dah RM20. Macam itulah. So measurement dia adalah hour tadi tu, consultation hour. So how you measure the service.
Okay. Kenapa? Macam mana TNB dia measure the service elektrik yang dia bagi kepada isi rumah. So dia akan keluarkan, dia akan produce satu bil kepada isi rumah. Isi rumah akan tengok ini adalah penggunaan electricity. Dari segi apa? How you measure the penggunaan electricity? Berdasarkan kepada kilowatt hour. So banyak kilowatt hour yang digunakan dalam satu-satu isi rumah, tinggilah bil elektrik you. Sama juga dengan pipe ataupun tak kisahlah apa ni syabas ke apa benda kan. When you produce, when you offer services of water and electricity and so on, you need to measure that particular services. So, how to measure? Menggunakan cost unit. You kena tentukan. Kalau maintenance, macam mana nak measure maintenance? Menggunakan maintenance hour. Macam mana you nak measure consultation fee, consultation hour? How you measure the power and electricity, kilowatt hour and so on. How you measure the water, meter padu. So benda-benda tu adalah you perlu tahu, okay, dan you perlu, dia bukan hafal, you kena tahu. Okay, sebab dalam satu-satu soalan nanti untuk soalan, contoh soalan overhead and so on, dia tidak akan bagi, okay, power electricity measurement dia adalah kilowatt hour. Tak, dia tak akan bagi directly. You yang kena determine by your own which of the cost unit measurement yang you diperlukan untuk that particular cost. Macam tu. Right? Okay, next kita ada cost center. Cost center. Cost center ini kita boleh definekan sebagai business section or department that can be charged. Okay, cost center ni mudah faham adalah business department. So kalau you tengok dekat dalam satu-satu kilang, okay, you just imagine sekarang ni you dalam kilang. Kilang dia ada beberapa section-section. Okay. Mungkin masuk je yang ni section production. Kat sinilah ada operator kilang, all the machine yang kena sambung-sambung ataupun kalau you buat baju tadi tu, all the operator yang tailor-tailor ni, dia akan ada mesin jahit, dia akan jahit baju. Itu department production department. So bila dah ada production department, mungkin ada administration department, admin. Admin ni lah yang akan settlekan bahagian HR, bahagian pembayaran gaji, bahagian pembelian stok. Kalau you buat baju, admin ni lah yang akan selesaikan nak beli stok benang, nak beli stok jarum, nak beli stok fabric and so on. So dia ada section dia. Mungkin pula nanti akan ada pula dalam admin ni ada beberapa section yang lain, marketing, finance, logistik, maintenance and so on. Itu dipanggil sebagai cost center. Okay. Dan cost center ini boleh dibahagikan kepada dua. Okay. Cost center can be divided into production dan juga service. Production ini adalah main activity. Ini saya highlightkan terus dia punya keywords dia yang you nak faham. Production, main activity. Service, supporting. Okay, production cost center, contoh, you nak buat kek. Banyak pula produk-produk yang kita kena bayangkan hari ni. You nak buat kek. Right. Bila you nak buat kek, production cost center yang selalunya kita akan nampak adalah sebelum kek dijadi sebiji kek, dia akan perlu melalui section mixing section. Maksudnya di section itu dia akan mixkan all the flour, egg, apa benda lagi lah, sugar, butter and so on. Dia akan campurkan semua benda tu. So ada section khas untuk mixing sahaja. So bila dah mix all the material tu, dia akan baking. Nampak tak? Mixing, baking. Lepas bakar semua benda tu, dia akan packaging. Mixing, baking, packaging. Itu adalah production cost center. Kenapa kita panggil sebagai production cost center? Sebab that is the main activity in making the product.
untuk jadikan sebiji biskut pula tadi apa tadi? Biskut baking biskut. So you kena melalui mixing, uli, lepas tu dah uli, dah decorate semua benda, bakar, dah siap bakar semua benda, baru pergi packaging. So bila dah packaging, maksudnya dah jadi finished good. So bila dah packaging, what are you expected untuk yang packaging ni? Dia dah jadi finished good. So dia akan keluar daripada kitchen, pergi kepada display cabinet. So bila keluar kepada display cabinet, ada orang pula dekat situ, section dekat situ, dia akan tolong promotekan, dia akan advertisekan untuk memastikan cookies tadi tu terjual kepada customer you. So that is called service cost center. Service cost center ni adalah providing and supporting the production center. Production center is more on the, kalau baking industry adalah dalam kitchen. Kitchen tu adalah production center. Di luar daripada kitchen tu adalah service center. Service center contohnya purchase department, marketing department, HR department, finance department yang dia tak ada kena-mengena pun sebenarnya dengan production activity tu, cuma dia support production activity. So untuk lebih faham lagi kita tengok dalam industri biskut. Yang ni madam try to explain tadi. Dalam industri biskut, making, baking, packing are production center. While personnel, purchase, stores, canteen, account are service center. Kenapa madam kata yang ni adalah service center? Anyone? Anyone yang boleh explain? Anyone? Sebab dia luar daripada production department. Luar daripada production department, selain daripada tu ada orang lain nak try? Servis tu kepada customer. Servis tu kepada customer. Ada orang lain nak try juga lagi? Not directly involved dengan produk. Dia tak terlibat? Secara direct. Okay, tak terlibat secara langsung dengan produk. Okay, dia tak terlibat secara langsung dengan production. Katakanlah you ada production center saja, you tak ada service center. Siapa pula yang nak menentukan you punya pekerja, nak bayar gaji pekerja, nak membeli all the stock, siapa pula yang nak manage stock dekat store, kat mana pula pekerja you nak makan-makan and so on. So that's why dia kata service center ni adalah providing and support the production center. Production center ni is a must lah. Wajib ada sebab itu adalah main activity. Kalau tak ada making, packing, baking and packing, dia tak akan jadilah biskut. Dia mungkin akan jadi tepung sampai bila-bila lah sebab dia tak ada section-section yang terlibat untuk menjadikan daripada tepung kepada biskut itu. Itu yang dimaksudkan kepada production center dan juga service cost center. Okay, boleh faham Right. Okay, kita buat aktiviti sikit. Okay, yang ni saya panggil nama Madam nak panggil nama. Okay, kita buat aktiviti. Sama ada you boleh classifykan cost ke cost unit ataupun cost center. Okay, number 1, maintenance department. Farisha Hani. Farisha Hani, are you here? Yes, madam. Okay. Maintenance department can be classified as cost unit or cost center? Cost center. Cost center, good. Alright. 2 gallons of water. Najmi Afiq. What is the answer? 2 gallons of water. Can be classified, adakah dia cost ataupun dia cost unit ataupun cost center? Najmi? Cost unit. Cost unit, good. Cost unit sebab ni sini.
Gallons ni adalah unit measurement. Untuk measure apa? Measure water. Okay. Next, cooking department. Mardina Mazlan. Cost center. Cost center, good Mardina. Next, cafeteria, Muhammad Adam. Cost center, madam. Cost center, good Adam. Mentioning department, Nur Aida Afza. Cost center. Cost center, good. Bulk 26 of FLA, Tuan Nur Shakira. Tuan Nur Shakira, where are you? Tuan Nur Shakira, are you there? Number 6. Ada ke? You ada ke kat sini, Tuan Nur Shakira? Kalau you tak boleh on mic, you can type on the chat box. Are you there? Okay, siapa lagi yang ada kat sini? Kita tengok Ahmad Nasri. Ahmad Nasri. Yang ni sort of attendance juga Kalau I panggil you tak menyahut, kalau you tick the attendance should be something wrong lah. Ahmad Nasri, are you there? Ahmad Nasri Iskandar. Danish Putra. Saya. Okay, what is your answer, Danish? Cost. Cost, good, Danish. Cost. Next, 5 units of chair. Hadif Haikal. Cost unit, madam. Cost unit, good Haikal. Cost unit. Okay, so this is actually how your quiz punya soalan lah, lebih kurang macam tu. So you need to identify whether it is cost unit or cost center. Okay, alright. So we are going to the last subtopic. Okay, I really hope that bila kita dah buat some of the activity, you boleh faham lah apa perbezaan antara cost unit and cost center. So let's continue with the last subtopic. Sikit lagi. Kita ada lebih kurang 2 slide saja lagi dan 1 slide untuk aktiviti. So get ready untuk dipanggil nama. Alright, so untuk classification of cost, as I mentioned ataupun as explained in the first slide, I cakap cost ini can be classified into 4 types, 4 category, iaitu by nature, by nature, by function, by traceability ataupun kita boleh panggil identifiability, and last one can be classified by behavior. Okay, behavior. So, first one, kalau cost itu di-classify sebagai nature, yang ni adalah sama seperti Madam explain dekat dalam cost yang awal-awal tadi tu. Yang mana cost can be classified into material, labor dan juga expenses. So bila soalan tanya, classify cost below according to the nature, jawapan dia you ada 3 je. Material ke, labor ke, expenses. Contoh purchase FLA RM RM6. Itu material sebab dia membeli material FLA. Paid salary of supervisor, itu dipanggil sebagai labor. Paid electricity bill, itu dipanggil sebagai expenses. So that is called by nature. Okay. By function pula, ini adalah cost center tadi tu. Kita dah belajar center tadi tu kan. So cost ini kita boleh classifykan kepada fungsi dia. Adakah dia berfungsi sebagai manufacturing cost? Adakah dia berfungsi sebagai administration cost? Adakah dia marketing, selling and distribution cost? Research and development cost, dan boleh tambah dekat situ
finance cost. Finance cost. Okay. Contoh manufacturing cost. Depreciation of machinery to produce biscuits. Depreciation of machinery to produce the biscuits. Itu manufacturing cost sebab mesin itu berada dekat kilang. Mesin adalah berkaitan dengan production. Okay, kalau administration pula, depreciation of office furniture. Itu kita kategorikan sebagai administration. Kenapa kita panggil administration? Sebab office furniture. Office furniture berada di office. So office adalah administration. Kalau benda tu berada di kilang, kita anggap dia sebagai berfungsi sebagai manufacturing ataupun production cost. Boleh you punya categorize ataupun differentkan yang tu. Marketing, selling and distribution, yang ni berkaitan dengan promotion, advertising, transportation, yang kita nak hantar barang kepada kita punya customer. Lepas tu melibatkan commission, itu marketing, selling and distribution. Research and development is stated clearly. Research, kalau kita nak come up with a new product, you kena masuk a lab ataupun you kena do some of the research ataupun survey with the customer. Selain daripada itu, finance cost. Finance cost ni more on the interest on loan. You ada buat loan dengan bank, you need to bayar the interest on loan. So interest on loan itu dipanggil sebagai finance cost. Okay, so itu dua classification of cost, by nature dan juga by function. Next, kita yang ketiga iaitu by traceability. Okay, yang ni madam banyak benda yang madam nak explain. So please dengar elok-elok By traceability, okay, kalaulah cost itu perlu diklasifikasikan kepada traceability, you can be classified the cost according to whether the cost involved directly or indirectly. Terlibat secara langsung ke tak terlibat secara tak langsung. So meaning that dalam traceability kita boleh categorizekan material, dia akan ada dua, iaitu direct material, indirect material. Sama juga dengan labor, dia akan ada dua juga, direct labor, indirect labor. Same goes to expenses. Kita ada direct expenses, indirect expenses. So each of the element tu dia akan tracekan by direct or indirect. Okay, contoh material, direct material. Kita nak buat baju tadi tu, yang tu senang sikit nampak. Kita nak buat baju, the direct material yang kita perlu involve adalah fabric. Sebab kalau tak ada fabric, dia tak jadi baju. Maksudnya dia terlibat secara langsung kos tersebut. Kalau kita kategorikan, okay, IM dia apa? Indirect material ada apa? Button. Lagi lace. Lagi zip. Tiga benda ini, dia bukan something yang wajib ada. Kalau you tak ada button, you boleh tukar dengan benda lain. You just jahit je terus, tak payah ada button. Kalau tak ada lace, jadi je baju, cuma dia tak berapa cantik. So nanti you nak jual, you tak bolehlah jual mahal. Kalau tak ada zip pun sama juga, you boleh ganti dengan button. Macam tu. So benda yang tak, dia macam sort of macam tak perlu ada. Tapi kalau ada, bagus untuk added value added to that particular product. Contoh lain, roti. Kita nak buat roti. Roti, tepung adalah direct material. Sebab kalau tak ada tepung, dia tak jadi roti. Dan mungkin juga telur adalah direct material. Sebab mungkin kalau tak ada telur, dia tak tahulah. So kalau yang ni, it depend on the product itself lah. Okay. So tepung, telur, sugar adalah something yang wajib ada untuk you come up with the roti. Tetapi flavor, lepas tu decoration, chocolate rice,
Semua benda tu adalah yang indirect material. Kenapa kita kategori sebagai indirect material? Sebab those material is not compulsory to produce the product. You kalau tak ada chocolate rice, dia kalau tak ada tepung, dia tak jadi roti. Tapi kalau tak ada chocolate rice, tepung ada, dia jadi roti. Cuma roti tu tak cantik. Dia tak ada flavor and so on. So nanti customer tak nak. So some sort like that lah. Macam tu. Itu paling mudah untuk you faham perbezaan antara direct material dengan indirect material. Faham ke tak faham? Faham. Faham. Okay. Apa pula label? Label pun sama juga. Direct label dengan indirect label. Direct label untuk fabric adalah tailor. Tailor. Kalau tak ada tukang jahit, tak jadi baju. Indirect label untuk fabric mungkin supervisor, manager, board of director, lagi siapa lagi, cleaner. Dia hanya menolong je pembuatan baju tersebut. Kalau cleaner tak ada, jadi baju sebab tailor ada. Kalau supervisor tak ada, jadi baju sebab tailor ada. Tapi kalau tailor tak ada, tak jadi baju. So maksudnya direct ni adalah benda something yang wajib ada. Tak ada, tak jadi produk tersebut. Okay? Pergi kepada direct expenses. Direct expenses ni penting tolong jot down dekat dalam you punya nota. Ada 2 sahaja contoh direct expenses dekat dalam you punya ACC 116. Iaitu yang pertama, ini direct expenses hire of special machine. Dia tulis kat situ hire of special machine, dan you boleh kategoriskan terus sebagai direct expenses. Yang kedua adalah hire of special designer. Yang 2 ini adalah contoh untuk direct expenses. 2 tu je. Yang lain tak ada. So, pergi kepada indirect expenses. Indirect expenses is more on operating expenses. Apa yang dimaksudkan dengan operating expenses? Rent, utility bill, water, electricity, telephone bill, depreciation, all the operating expenses would be categorized under indirect expenses. Okay? Alright. So that's explanation for nature, function and traceability. We go to last one. Okay, last one. Iaitu by behavior. By behavior can be classified according to variable, fixed, mixed and step. Ada 4. Okay. So variable adalah the cost changes in total as the level of the production change. Bermaksud dalam bentuk graf ni, you akan nampak graf dia menaik macam ni. So maksudnya bila production kosong, cost dia pun kosong. Tapi bila production meningkat kepada 1, cost dia akan jadi 1. Production meningkat kepada 2, cost akan menjadi 2. Dia berubah mengikut kepada level of production. Banyak produk yang kita keluarkan, banyaklah cost of the contoh material ataupun labor yang kita perlu keluarkan. So that means the cost is variable. Dia berubah-ubah berdasarkan kepada production. Okay. Kalau fixed, it is remain constant. Dia akan remain constant. Dia jadi macam tu graf dia. Okay. Kenapa remain constant? Sebab dia tetap. Walaupun production level kosong, you kena bayar 500 rental. Mana pernah ada kalau production kita ni tak buat untuk tahun ni, so kita tak perlu bayar rental. Tak boleh. Okay, rental tetap kena bayar walau banyak pun production yang you perlu buat. Production 10,000 ke 20,000 ke, kalau you punya agreement bayar rental sebanyak 500, so 500 je lah. Itu adalah fix, tetap. Okay. Kalau mix ni adalah gabungan antara variable and fix. Dia gabung berdua. Macam tadi satu-satu, sekarang dia gabungkan 2 tu dia jadi mix. Contoh fixed line telephone bill.
So fixed line telephone bill yang variable-nya adalah sewa line dengan TM. Itu kena bayar walaupun you tak guna telefon tersebut. You kena bayar setiap bulan. Kalau tak nanti dia akan potong. This one is fixed, sorry. Okay. Variable adalah penggunaan line telefon you tu. Kalau you banyak guna call customer, banyak customer yang you call sehari sampai 20 orang, so it depend on you punya penggunaan lah. So dia akan gabung variable and fixed. Right? And yang keempat adalah step. Step ni dia punya graph dia akan jadi macam ni. Mula-mula dia constant, dia fix. Dan dia akan jump kepada satu amount dan dia akan fix balik. Okay, that's why dia kata macam ni. They remain fixed at certain range of activity but jump to a different amount of the activity when the activity increases to the next level. Contoh, supervisor salary. Untuk level 10,000 unit, mungkin seorang SV yang diperlukan. So you bayar 1,500. Tetapi bila production meningkat kepada 50,000 unit, dia akan jump kepada satu constant yang lain, iaitu you kena ambil another supervisor. Mungkin dah jadi 2 orang supervisor, 2 SV. So bila 2 SV, dia terus akan jadi seorang 1,500, 2 orang jadi 3,000. So dia akan jump to a different amount as the activity increases to the next level. Contoh supervisor salary. Okay? So, that's all untuk classification of cost and hence that's all untuk chapter 1. I explain dekat you berkenaan dengan difference between cost accounting and financial accounting, difference between the terms of cost, cost unit and cost center, and classification, how to classify the cost according to nature, function, traceability and also by behavior. Okay, next, last one. Kita tengok aktiviti sama ada you nak letak ni sebagai direct ataupun indirect. Okay, get ready. Number one, soalan number yang pertama. Sugar in making candies. Aisyah Munira. Direct. Direct, good. Sebab sugar adalah barang langsung. Okay. Electricity, again Ahmad Nasri. I calling for Ahmad Nasri. Ahmad Nasri. You di Google Meet ni tapi I panggil you tak menjawab. You ada ke tak? Okay, pass over to Aina Shazwina. Indirect. Indirect, good. Sebab dia adalah operating expenses. Teller in making shirt, Cik Amira. Direct. Direct, good. Sebab teller ini adalah yang berkait langsung dengan shirt. Okay. Depreciation of baking machine, Harira Naimah. Harira Naimah. Oh, you on microphone tapi tak dengar. You just letak dekat chat box mungkin. Tak boleh. Okay, direct. Depreciation of baking. Are you sure direct? Harira Naimah? Direct. This is not direct. Okay. Depreciation of baking ini adalah operating expenses. Okay. Direct expenses hanya ada 2 saja. Yang hire special machine dengan, yang ni bukan special machine tau. Yang ni adalah baking machine. So this would be indirect. Okay, Naimah? Hopefully you boleh faham. Okay. Wages of security guard. Sekejap, tengok. Wages of security guard, Harira.
Hazib tadi saya dah panggil ke? Hazib? Yeah, madam. Apa jawapan wages of security guard? Indirect. Good. Indirect. Rental of warehouse. Hedi Kalisha ni saya dah panggil ke tadi? Hedi Kalisha. Oh, ya, madam. Okay. Apa jawapan dia? Indirect. Good. Next kita ada Izian Amanina, salary of supervisor. Izian? Indirect. Good. Factory operator salary, Muhammad Harith. Harith? Indirect. Indirect. Good. Insurance of factory building, Aiman. Man, tak dengar. Maybe you letak dekat chat box. Indirect. Good, Man. Varnish in marking table, Najwa. Indirect. Indirect. Good. Indirect. Okay. Varnish ni bukan something yang diperlukan. It's not a compulsory in making table. Okay. Coconut in making nasi lemak. Last one, Nordina Alia. Direct. Direct. Good. Coconut is must. It's compulsory in making nasi lemak. If you're not using coconut, you're not producing nasi lemak. Macam tu. Kalau tak ada coconut, dia akan jadi nasi saja. Kalau ada coconut, baru dia jadi nasi lemak. So, I really hope that you boleh faham perbezaan antara direct or indirect. So, kalau soalan tanya direct, indirect ni, dia lebih kepada traceability. Okay, traceability. So, you are classify the cost tu according to traceability of the product. Okay. Sekejap saya stop presenting. Kita pergi kepada, kita pergi kepada kita punya Google Classroom. Dekat situ akan ada past semester question. Alright. Past semester question. Kita try tengok sikit je. Kita ambil satu set je past semester question. Saya tak larat nak bercakap lah. Past semester question. Alright. So this is contoh contoh soalan past semester, soalan sebenar, macam mana ditanya untuk chapter 1. So chapter 1 question 1 lah. Okay, chapter 2 question 2. Okay, you boleh tengok lah nanti. So untuk chapter 1, question 1, dia akan tanya cost behavior means how a cost will react to changes in the level of activity. State any two. So jawapan any two of the cost behavior. Anyone? Natasha Adira. Any two cost behavior? Supervisor salary. No. Cost behavior. Cost behavior dekat mana? Kan tadi cost can be classified into 4. Traceability, nature, function, behavior. So behavior tu apa yang kita boleh kategorikan? Anyone? Nur Adila. Okay. Siapa tadi? Fixed cost dengan step cost. Yes, good. Fixed cost, step cost. Kalau behavior dia ada 4. Fixed, mixed, step, variable. Jawapan dia antara 4 tu. Okay? Alright. Boleh tadi siapa tadi? Natasha? Boleh. Okay, good. Number 2, cost unit is a quantitative unit measurement. Okay, so identify appropriate cost unit. Identify appropriate cost unit for each of the cost listed below. Number 1, fabric. So fabric, apa cost unit yang you rasa sesuai untuk kita measure? Nadira Sofia? Meter. Meter, okay, good. A4 paper, Afika Amira? Afika? Ya, madam. Okay. A4 paper can be measured using
Apa? Selalu you beli A4 paper. Dia akan measure by apa? You tengok dia punya apa? Kalau A4 paper, mana pun tak ada kat sini. Maybe you boleh tengok daripada sheet dia, SHEET. Okay, ataupun gram bukan gram. Apa nama dia? GSM. Okay. A4 paper. Sheet atau bundle. Yes, good. Alright. Gram per sheet macam tu. A4 paper. Right. Cooking oil. Nur Aisyah Nabilah. ML dengan liter. Okay, good. Milliliter ataupun liter. Sugar, Rashidah Hanani. Kilogram or gram? Kilogram or gram. So, it's very simple and straightforward punya soalan. Okay. Right, next kita classify pula cost tu berdasarkan kepada function. Tadi behavior ada 4. Fixed, mixed, step and variable. Now function pula. Function can be categorized into production ataupun manufacturing, R&D, finance, administration, selling, marketing and distribution. Okay. So number 1, depreciation of photocopy machine in the office. Putra Muhammad. Administration cost. Administration cost good sebab photocopy machine in the office. Dia punya keywords je in the office. So dia akan jadi administrative. Okay. Berdasarkan kepada yang ni jawapan kat atas ni. Distribution cost of product samples to the public. Raja Aisyah. Raja Aisyah. Research and development. Research and development. No. Dia buat apa ni? Distribute. Dia dah ada dah keywords dekat situ. To the public. So should be apa Raja Aisyah? Should be marketing. No. Yes, ni you jawab sini marketing, selling and distribution. So should be marketing, selling and distribution. Jawapan dia. Okay. Interest on loan. Siti Nur Ayuni. You madam. Jawapannya apa? Interest on loan. Resource and development. No. I did mention dekat dalam lecture tadi. Kalau interest on loan can be categorized under apa? Finance. Finance, good. Finance. Okay. Invention cost of new product. Nurul Aina Adawiyah. Invention cost of new product. Research and development. Good. R&D. Zaza Salary who is working as manufacturing specialist in mixing department. Siapa yang tak panggil lagi Nur Afifah Syamimi. Ini mungkin dah 2 kali ke 3 kali. Yes, Okay, siapa? Zaza. Production. Okay, good. Sebab dia bekerja dekat mixing department. Alright. Strawberry and sugar cost. Strawberry and sugar cost. Siapa Tak ada volunteer Production. Okay, good. Rent of factory building. Anyone? Madam nak tanya yang tadi tu Zaza salary tu kenapa bukan human resource Human resource tu apa? Oh iyalah, dia ada jawapan untuk human resource Okay, you boleh masukkan HR. Actually, either production ataupun human resource should be okay, tak ada masalah. Sebab dalam kita punya slide kita tak ada cerita pasal HR ni sebenarnya. Okay, tapi disebabkan dia ada pilihan untuk HR. So should be salary would be di HR lah. Tapi kalau you jawab production should be no problem. Madam akan bagi betul juga.
Sebab dia berkaitan dengan mixing department and so on. Boleh ya? Tadi siapa tanya? Saya Heidi. Okay, Heidi. Okay Heidi? Boleh. Alright. Tadi mana? Rent of factory building dah jawab ke tadi? Rent of factory building, anyone? Administrative. Administrative, good Haziq. Insurance cost of raw material? Anyone? Finance. Finance, no. Finance is interest on loan only. Human resource? Human resource, no. Dia tak berkaitan dengan human resource. Production. Production, good. Sebab dia adalah insurance for raw material. So, dalam soalan-soalan yang macam gini, you kena cari the keywords of that particular statement. Bila you dapat dia punya keywords dia, you akan dapat tahu which of the function yang dia diletakkan. Okay? Boleh ya? Okay, Madam rasa cukup dengan satu set. Another 3 set you buat sendiri dan kita akan discuss in the class. Discuss next week, okay? Maybe Madam boleh bagi jawapan dekat Google Classroom so that you boleh check you punya answer would be wrong ataupun betul ataupun salah. Okay? Dan tutorial ni you boleh jawab untuk you punya tutorial kelas nanti. Okay? Dan ada yang dah turn in ni maksudnya you dah submit lah sepatutnya. Dah submit Nafifah, Rashidah? Okay, good. Kalau you dah submit maksudnya you dah jawab ke? Okay, kalau you dah jawab, okay. The rest of you kena buat macam ni Nanti you kena attach you punya jawapan dekat sini, Amira. You should attach your answer here. Okay, sepatutnya akan ada jawapan kat sini. Okay, the rest of you, you need to submit the activity ni dekat dalam Google Classroom. Is it okay for you? Boleh tahu tak macam mana nak buat? Boleh, Madam. Boleh nanti ni je. Lepas tu masukkan jawapan you dekat sini. Boleh je letak kat sini apa definition, state. Just draftkan saja jawapan tu. Tak perlu nak proper way. Okay? Boleh? Scan. Lepas tu nanti you upload dekat dalam ni dan you turn in kan dia. So, Madam akan dapatlah jawapan dekat dalam ni. Okay? You nak buat dalam Google Docs pun tak ada masalah. Alright? It's depend on you. As long as ada jawapan dekat dalam I punya Google Classroom. Okay? Dan turn in kan dia. Turn in tu bermaksud you settle dah dia punya task tu. Selagi you tak turn in, meaning that you tak submit the task. Alright? So, Madam rasa itu sahaja untuk hari ini. So, please make sure yang you punya attendance take. Okay? So, I really hope that apa juga yang Madam share pada hari ini, you dapat faham dan sekiranya you tak berapa nak faham apa yang Madam cuba sampaikan, maybe Madam akan letakkan the recorded version dekat dalam ni. Thank you for the love. Okay.